Salam sejahtera, berita semasa 4 bersama saya Vimalah Kasturi Virasami. 800 ahli komuniti rukun tetangga bersiap sedia untuk digerakkan ke Johor bagi membantu kerja pembersihan pasca banjir. Jumlah tersebut sebahagian daripada 8,330 ahli KRT di seluruh negara. Menteri Perpaduan Negara Dato' Halimah Mohamad Saddiq berkata, ahli KRT juga akan membuka dapur komuniti bagi menyediakan makanan kepada penduduk terjejas. Beliau berkata demikian selepas melawat penduduk terjejas di Pusat Pemindahan Sementara Sekolah Kebangsaan Mawai, Kota Tinggi.